Okey, Seputih bertanya tentang semasa PKP ini, kita di peringkat sekolah telah meluluskan untuk kegunaan gym dan juga kolam renang di apartmen-apartmen dan di kondominium-kondominium. Tapi Seputih tak boleh pergi gym dan tak boleh pergi mandi kerana JMB-nya tidak meluluskan untuk Seputih pergi. Jadi memang Seputih, bidang kuasa JMB mempunyai kuasa untuk menentukan apakah yang boleh dibuat dan tak boleh buat di dalam apartmen tu. Jadi mungkin Seputih boleh berunding dengan pihak JMB. Seputih kan ahli parlimen, jadi Seputih boleh sponsor ke lifeguard ke whatever untuk membantu Seputih berenang. Okay? Terima kasih. Minta penjelasan Yang Berhormat Menteri. Sini saya lihat yang ini apa XOP, ini sektor pengurusan strata berkenaan dengan common property. Apa yang tertulis di sini ialah fasiliti yang terdapat di dalam harta bersama boleh digunakan tertakluk kepada SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Jadi saya pergi tanya pengurusan JMB di kondo saya, dia kata mereka tunggu SOP daripada Yang Berhormat Menteri. Itu sebab saya bangkit di sini. Ada SOP, jadi dia boleh lihat dalam portal kita yang bawah KPKT. Seputih boleh lihat. Kalau tidak, nanti kita buat apa ni cara bertulis ke Seputih untuk memberikan SOP itu. Okey? Terima kasih.